Salam puan-puan ya. Kita dah hantar untuk pola Chongsam ya. Pola Chongsam kita dah hantar cara nak apa ni nak gelap bahagian depan, bahagian belakang, bahagian lengan dan juga bahagian collar. Ya okay, puan-puan ya. Okey, saya dah gunting. Lepas tu sekarang ni kita nak buat, kita nak matikan lisu. Maknanya lisu di ketiak dengan lisu di sisi kita akan lalukan. Maknanya kita buat apa, ductless. Ha, yang diorang selalu cakap ductless tu kita akan buang semua. Ya, kita nanti akan asak dia dengan kepalan kertas kat sini. Ni sini ni dia dah bentuk 3 dimensional form. Maknanya dah tak perlu lagi kita nak apa ni, nak buat lisu-lisu lagi puan-puan ya. Okey. Bahagian belakang dekat bahagian pinggang saya dah masukkan 1/2 inci untuk nanti dia membentuk kita punya bahagian pinggang ya puan-puan ya. Ini lepas tu yang ini saya dah tutup, saya buka sampai ke bawah. Saya tutup ni, saya buka dia tadi sampai ke bawah. Lepas tu saya tutup balik, lepas tu saya nikan balik, dia akan lari sikit. Bila dah lari tu puan-puan, puan-puan kena ambil bahagian sisi, kena samakan. Maknanya sisi atas, okey. Macam ni dia tak berapa sangat, saya kena tambah sikit lagi. Atau mana satu, nak tambah ke nak buang? Saya rasa saya tambah dekat pinggang sampai ke bawah tu dah, saya bawah tu saya dah betulkan. Okey puan-puan, dekat dekat apa ni? Dekat ketiak ni dia ada, saya rasa saya tambah lah. Ni saya tambah sikit. Puan-puan nak tambah boleh, nak buang boleh. Mana satu nak? Nak buang nak tambah? Saya tambah. Sebab nanti kalau kita main tarik-tarik, takutnya dia tak sama. Okey. Okey dah. Yang ini ikut pinggang dia ada lebih lah 1/10 inci. Nah, saya tambah aja puan-puan. Okey, dah sama dah. Nah, jangan bagi dia tinggi rendah, sebab kalau tinggi rendah nanti kita main tarik, kita samakan kat pinggang, kita letak dekat sini. Ni puan-puan ya. Sebenarnya tak banyak pun, sikit je. Tapi dah kata ada lebih tu, kita pun kena tambah sikit-sikit je perempuan. Banyak-banyak pun. Tapi kalau kita nak tarik-tarik ni tak cantik lah pula baju kita. Tak mau tarik-tarik. Nah, ini perempuan ya. Okey dah. Bahu sama ya, bahu pun kena sama. Okey dah perempuan. Collar pun kalau boleh kita samakan juga bahagian ni bahagian belakang. Sebab nanti kita tak nak dia apa. Okey. Sama. Kalau dia kurang ke dia lebih, kita boleh tambah ya puan-puan ya. Okey, ada kurang banyak ni puan-puan. Kita kena tambah berapa inci? 1/2 inci. Okey, kita buat lagi sekali. Kita kena tandakan dulu puan-puan ya, sebab kalau tak sama nanti susah kita. Kena samakan dulu ya puan-puan. Okey, bahagian ni sama ya. Sama-sama. Okey, bahagian belakang kita kena. Okey. Ni sama. C
cikgu. Nanti kita masa kita gunting, kita kena tambah lah cikgu. Ah, suku inci je. Ha, suku. Okey dah. Buang yang tu dah. Okey, dah sudah ya. Saya gunakan kain yellow line. Ataupun gabardine, kain gabardine. Okey, ni kita nak buat. Ini okey. Bawah kita ambil 1 inci suku. Ya. Cikgu tolong kita gunting sekali, tandakan dengan kapur. Ah, 1 inci bagian sisi. Tandakan balance mark dia puan-puan. Tengah-tengah kan dia, tengah-tengah dia kan, tandingan. Okey. Puan-puan nak tanda ya dekat dekat apa tanda lisu tu. Okey. Atas setengah. Atas setengah, leher setengah, ketiak setengah, sisi 3/4 inci. Sisi 3/4 inci, bawah 1 inci suku. Bahagian belakang ni zip 1 inci. Atas dekat bahu 1/2 inci. Leher 1/2 inci puan-puan. Ketiak 1/2 inci. Okey. Kita ada pembaris transparan ni lagi bagus puan-puan. Boleh beli di Shopee. Nah, kita panggil apa? Pembaris basi. Pembaris basi jahitan ya puan-puan ya. Dekat Shopee berapa ringgit? 18 ke berapa? 12 ke sekarang. 12 ya, 12 ringgit je puan-puan. Senang kita nak buat anu. Okey. Cikgu Shima gunting ya. Cikgu Shima tengah gunting. Sebab dia nak jahit puan-puan, elok dia gunting. Dia tahu ya nanti kalau orang lain guntingkan, takut sekarang keliru dia nak jahit. Ha, dia tahu macam mana. Okey, gunting. Saya memang buat singkat dia puan-puan, dia tak buat labuh. Lepas tu nanti dekat bahagian depan tu kita pakai piping ya untuk nak kemaskan. Piping dan juga belahan dia tu pun kita pakai piping puan-puan. Lah nak pakai piping tak payah lah, terlipat dia. Lah sisi. Okey, belakang dia ni melengkung sikit puan-puan untuk nak bentuk kita punya pinggang. Okey, ni bahagian belakang Cikgu Shima dah tanda. Sekarang Cikgu Shima nak transfer apa tan penanda. Tak pakai dah. Tapi dah tak pakai. Pola nanti puan-puan letak dalam apa ni? Puan-puan letak dalam envelope. Dekat envelope tu nanti puan-puan tertandalah apa pola apa. Pola apa, jadi mudah puan-puannya. Tak mau gulung-gulung, boleh gulung-gulung nanti tak pak, tak ni, tak jumpa. Puan-puan kena letak satu kotak. Beli envelope besar, masukkan pola semua.
setiap baju tu dekat envelope. Jadi puan-puan senang. Masa ngajar nanti puan-puan senang ya. Okey, dah tanda bahagian belakang. Sekarang kita nak gunting bahagian hadapan. Ya, puan-puan ya, bahagian hadapan ni kita kena asakkan ataupun kita kena letak. Kita kena letakkan kertas. Boleh letak di kertas kan? Cukup ke? Melebih ke? Okey, puan-puan, puan-puan kepal-kepal kertas untuk kita nak asak bawah lisu kita. Asak di bawah kain ya, bukan di bawah pola. Puan-puan kena tengok macam mana Cik Sima buat. Tengok ya puan-puan ya, Cik Sima buat macam mana. Yang ni kalau dia berlebih tak apa. Tak apa dia berlebih. Dia berlebih tak apa. Okey, Cik Sima tengah buat tu ni, satu lagi. Pastikan yang bawah ni sama ya puan-puan, ni takutkan ketat lah. Macam mana Cik Sima buat, tengok. Kita kena letakkan dia, yang atas tu kena sama, tak mau ada lebih-lebih. Yang bawah ni tak apa lebih. Betul macam ni. Dia mahu ada lebih bawah tak apa. Okey, dah. Yang bawah ni bila kita dah letak macam tu puan-puan, yang bawah ni ada lebih sikit. Puan-puan yang suhati ya, tak apa. Kita buka sikit kat sini lah kan. Okay. Asalkan dekat bentuk leher, bentuk ketiak dia rata. Tak mau dia berombak-rombak kat situ puan-puan. Cuma tengah nak gunting puan-puan ya. Okay. Setengah inci leher, setengah inci bahu, setengah inci ketiak, 3 suku inci sisi, bawah 1 inci suku. Lepas tu kita tandakan pola, hanya kita transfer lisu. Transfer lisu ya puan-puan ya. Lisu kita cuma ada lisu pinggang saja. Lisu sisi dengan lisu ketiak kita dah tutup. Kita dah buat ductless kat situ. Kita tasakkan dengan kertas.
Ini satu teknik baru perempuan ya. Yang mana perempuan tak belajar di mana-mana. Ha, cuba di buat creation sahaja. Teknik ni dulu daripada orang Jepun perempuan ya. Apa fisio daripada Jepun dia mengajar. Sebab Jepun ni kan dia dah kalah dekat Malaysia pada Perang Dunia Kedua. Jadi bila mana-mana negara yang telah kalah, mereka kena membantu. Mereka kena membantu negara yang mana dia kalah tu lah. Nah, jadinya PCO jahitan ni datang ya masa dulu-dulu. Bukan time saya pun, time mak-mak saudara saya. Time Jepun ni, zaman Jepun. Sebab saya lahir tahun 50-an ya ni. Jepun kalah pada tahun 40-an macam tu ya. Jadi mereka ni datang ke Malaysia mengajar ya. PCO Jepun ni datang mengajar kepada ibu-ibu tukang-tukang jahit ni di Malaysia. Jadi teknik yang kepal-kepal ni Jepun yang bagi perempuan. Ya, kat sini memang tak diajar lah. Okey, kita dah ada bahagian hadapan, bahagian depan. Sekarang kita kena buat separuh daripada ni, bahagian depan ni. Okey, Cikgu Shima kena ambil, pakai ni je senang. Tak payah pakai pola. Okey. Kita kena buat bahagian ni, Cikgu Shima tak letak ni. Tengah-tengah, tanda. Kena tandakan puan-puannya bahagian leher tu, tengah-tengah leher bahagian hadapan, tandakan. Okey, itu balance mark tu. Ha, sekarang ni kita nak buat bahagian depan. Bahagian depan sebelah kanan. Jangan terbalik puan-puannya. Bahagian depan yang anak kecil tu. Okey, Cikgu Shima. Ha, buat macam ni. Ni kesanakan sikit kain tu. Kain ni kesanakan sikit. Bahagian sebelah depan Cikgu Shima ya. Gitu. Jangan terbalik. Jangan terbalik. Nak lebihkan sikit pun, ada basi sikit ke? Ada basi sikit. Okey. Lebihkan. Lepas tu bawah ni pun lebihkan 1 inci daripada pinggang. Daripada pinggang 1 inci, 1 inci setengah macam tu ke. Ini untuk anak kecil bahagian sebelah kanan puan-puan ya. Sebab nanti kita akan buat belahan tu dekat sebelah kanan tu. Okey. Puan-puan kena tengok betul-betul ya. Lepas tu kita gunting. Okey. Tengok betul-betul. Cikgu Shima ikut je lah bentuk. Tak. Ni bergerak. Kita lebihkan sikit dah ni. Kelebihkan sikit. Okey. So kita ikut je bentuk dia. Tengok puan-puan ya, macam mana Cikgu Shima buat baju kecil kat bawah tu. Bahagian tengah hadapan dia lebihkan dalam 2 inci. Bahagian bawah daripada pinggang ke bawah lebihkan 1 inci setengah. Ya puan-puan ya. Kita cuma transfer nanti lisu sahaja di bahagian pinggang. Lisu lain dah tak ada dah. Masa menekap, puan-puan yang gunakan pola ya, kadang-kadang gunakan badan. Sebab badan tadi kita dah buat darkless ya, maknanya lisunya tak ada. Okey, Cikgu Shima dah siapkan. Sekarang Cikgu Shima daripada ketiak tu ke bawah ukur 2 inci. Sebab kita nak potong sebelah kiri. Dah. Okey. Nanti tepi tu Cikgu Shima jahit tepi lah. Ni buang apa tu? Tanda kuning. Okey ni. Sekarang ni daripada ketiak tu tanda 2 inci, 2 inci. Okey. Kalau boleh Cikgu Shima daripada sini tek. Boleh lah kan? Tengok macam mana Cikgu Shima bentukkan bahagian hadapan puan-puan. Tengok melengkung. Okey, betul. Okey, dah cantik, dah cantik. Puan-puan, Potong Shima. Setengah inci daripada atas tu. Okey. Puan-puan ni anak kecilnya dia dekat duduk bawah. Letakkan anak kecilnya kat bawah.
Ya. Jadi macam tu je. Ya, macam tu kan. Ha, ada anak kecil. Ha, jadi dah nampak tu perempuan. Okey. Sekarang kita dah gunting bahagian depan, kita dah gunting bahagian belakang. Cuma kita nak transfer lisu dah transfer belum? Bawah, lisu dah transfer belum bawah? Sudah, tinggal tu, tinggal anak kecil je transfer. Tinggal nak transfer anak kecil je ya, perempuan ya. Lepas ni kita boleh gunting. Oh, tinggal nak gunting bahagian lengan. Bahagian lengan ya. Bahagian lengan ni bawah dia melengkung sikit puan. So ada puan-puan nak lipat dia boleh. Tapi kan dia kena lurus lah bawah. Kasi mana macam mana nak jahit ke? Pakai piping ke nak lipat bawah dia? Lipat bawah je. Okey lipat bawah. Mana lipat bawah nanti kau kena lipat. Ni lipat masukkan ke atas bawah gunting kan? Okey tinggal lengan. Puan-puan ni kena belajar yang. Nah satu hari nanti kau kena buat juga. Ya, benda-benda gini anak murid kita kalau boleh biar dia belajar. Sebab satu masa nanti manalah tahu dia tidur kamera ke ya kan? Ha, kena tahu. Ha, bukannya kita sahaja ya puan-puan ya. Bawah ni mungkin berapa inci? Satu inci setengah, satu inci. Inci okey. Lagi banyak ni, banyak lagi. Okey. Ni kau lajakkan dia je, lepas tu masukkan ke atas. Puan-puan ni satu lagi ni, besi pun berat ni. Saya ni tembaga puan-puan. Puan-puan boleh buatlah pergi ke apa? Ke hardware, kalau ada besi ke apa suruh dia orang buat. Sisi 34 mana? 34 inci. Lengan. Yang lain semua ke setengah? Setengah, bawah ni satu. Bawah ni satu. Nanti kita nak tolak dia tu. Satu inci lah tak apa. Dia kan lipat je ke dalam. Okey kan? Cukup kan? Ya puan-puan satu inci, tiga suku, setengah inci keliling. Dekat ketiak. Betul lah ketiak. Okey. Mudah tak puan-puan? Mudah kan? Setengah inci dulu. Setengah inci. Kau lajakkan semua. Okey, saya rasa ni sini. Kau potong tu dulu, potong-potong dulu. Tak sah ni, potong dulu. Okey. Okey. Potong ni dulu, potong ni dulu. Lepas lipat ke dalam. Bawa dia sama. Okey, lipatkan ke atas. Dah, lipat. Satu inci terlipat. Pada bagus. Kau tengok perempuan ya, sebab bawah tadi melengkung. Kalau kita buat macam ni nanti takut dia tinggi rendah. Pot baru gunting ni perempuan ya. Bagi dia sama. Seperti sama tak? Sama dah. Betul kan. Okey perempuan lengan. Sekarang ni kita tinggal nak gunting collar je. Collar tak apa nanti. Collar tak boleh gunting sekarang. Collar biarkan dulu. Ya, kita dah siap semua ke jahit tepi. Sementara jahit tepi tu, puan-puan boleh tengoklah yang lain-lain tu ya puan-puan. Ya, boleh mula dah. Untuk Chong Sam. Ya, lepas ni nanti saya akan gunting baju, apa tu, coli. Baju coli pula. Baju sari. Blouse sari ya puan-puan ya. Okey puan-puan.